Hari Deepavali merupakan perayaan yang disambut oleh semua penganut yang beragama Hindu di seluruh dunia. Deepavali merupakan perayaan yang disambut oleh masyarakat beragama Hindu pada bulan Aipasi, iaitu pada setiap bulan Oktober dan November. Perkataan Deepavali merupakan gabungan perkataan Deepa yang bererti cahaya dan perkataan Bali yang bererti barisan. Oleh itu, Deepavali juga dapat ditafsirkan sebagai sebarisan pelita. Pelita dipasang dalam barisan di setiap rumah penganut agama Hindu. Mereka mempercayai bahawa barisan pelita ini merupakan simbol kecerahan mengatasi kegelapan, kebaikan mengatasi kejahatan, keadilan mengatasi kezaliman. Sejarah perayaan Deepavali, terdapat seorang raja yang kejam, iaitu Raja Narakasura. Raja Narakasura telah dikalahkan dan dibunuh oleh Mahakrishna. Sebelum mati, Raja Narakasura meminta semua manusia agar mereka merayai hari kemenangan itu sebagai peringatan kepada semua manusia agar membuat kebaikan dan menjauhi diri daripada membuat kejahatan dalam kehidupan. Terdapat juga kisah bahawa seorang pemusnah yang bernama Asuran yang tidur selama 3 hingga 6 bulan. Dia suka makan semua benda termasuklah manusia. Apabila dia masuk ke dalam kampung, semua orang akan memadamkan lampu. Hal ini kerana dia tidak suka lampu dan cahaya. Dia hanya suka tidur. Dia juga akan membunuh sesiapa sahaja yang mengganggunya tidur. Satu hari, seorang dewa bernama Krishna muncul dan melawan pemusnah itu. Mereka berlawan sehingga pemusnah dikalahkan oleh dewa yang suci. Maka semua penduduk kampung mula memasang lampu. Pada hari Deepavali, upacara memasang pelita yang disertai oleh seluruh ahli keluarga juga diadakan. Tidak ketinggalan juga upacara yang dinamakan Rangoli, iaitu upacara menyusun beras atau hampas kelapa yang diwarnakan dengan pelbagai warna di hadapan pintu. Kaum wanita pada malam itu akan mengenakan inai pada jari, tangan dan kaki mereka untuk tujuan menghiasi diri. Terdapat beberapa pakaian tradisional kaum India seperti dhoti, sari, pawai dauni dan lain-lain lagi. Dhoti merupakan pakaian tradisional bagi kaum lelaki, manakala sari merupakan pakaian tradisional bagi kaum wanita. Pada pagi hari Deepavali, mereka akan memakai pakaian tradisional baharu untuk menyambut perayaan tersebut. Mereka akan pergi ke kuil dengan memakai pakaian tradisional yang baru itu. Pakaian tradisional ini dipakai mengikut warna kegemaran masing-masing. Sempena perayaan Deepavali, banyak makanan akan disediakan seperti muruku, acu muruku, neyurundai, kallurundai, vadai, idli, dosai, mysurpak, gulab jamun, rasgulla, laddu, adirasam dan lain-lain lagi. Kami akan berasa teruja untuk menikmati kesemua makanan ini pada hari Deepavali. Sempena perayaan Deepavali, kawan-kawan saudara mara dan jiran akan menziarahi rumah kita. Tetapi pada pandemik COVID ini, kerajaan menyarankan kita untuk mematuhi SOP dan meraikan hari Deepavali ini dengan selamat dan meriah. Antara SOP-nya ialah, semasa sesi upacara sembahyang, tidak boleh lebih 30 orang di kuil pada masa yang sama. Seterusnya, kita perlu memakai pelitup muka dan mengamalkan 1 meter jarak. Jangan lupa untuk sanitasi tangan anda. Selamat Hari Deepavali. Hari ini, saya akan berjumpa dengan Indonesia. Selamat Hari Deepavali.